hak ulama. Tiga orang ulama minta dia buka baki siapa dia nak om nak gapo ni kena masuk dalam kelung hak ulama. Ha. Jadi hak-hak demo nak mari balik cas sendiri ni tak ada gapo lah alhamdulillah lah demo mari termasuk baki kita sini. Ha tu mari bagi rupa tangis sendiri. Ataupun hak demo nak om ni hari ni ni tak ada lagi sebabnya kerana ulama ni dia tak ada waktu bagi lagi baki hak dia. Nah, kalau nak om rupa ngak om ni tak ada lagi lah lah ni tu. Nah. Ha, tak ada lagi utuh kita sini lah. Karena pak tu guru tu baru si nak buat baru dia terus buat mari dah boleh jadi mungkin boleh jadi sepengah babo zu saat ni tu. Jadi dah esok tu boleh jadi dia tak ada dah lah. Ha, dia ada dia tu tak boleh masuk om masuk hak dia. Karena baca ni baca utuh nak guna sini. Mari tu kita ngatur email sendiri pun boleh. Nombor 0937382898. Kalau lah Iman Campuran. Dalam lah tu lebih Iman Campuran. Nama Muhammad Ya'is. Muhammad Ya'is bakom? Bakom Mak. Ya. Duduk di Campuran? Duduk di Mubalene. Mubalene. Sini orang panggil Mubalene. Tokno. Sini Tokno. Tokno. Mubalene ni belum ada masuk Tokno. Dalam 5 kilo lagi. Turun pergi ke bawah. Lepas tu, so lagi kalau nak minta ni, bakor dia kan? Bakor punya di si Changkuk. Si Changkuk. Ya, bakor ni kita sebab nama ni masuk Changkuk dah. Bakor apa ni, ya dia mau hak Changkuk tu pura. Saat ni macam mari ambil siap bakor untuk nak buat bakor dia. Boleh jadi nama ni pula siapa dah tak tahulah. Lepas tu, kalau orang botol pun, dia mari tengok atas bakor ni dah. Lepas tu, tak tahulah boleh tukar tak boleh tukar tu, kau kira lah. Dia boleh kalau nak tukar tu, tukar nama bakor apa? Bakor apa? Si Champion. Nanti boleh dah. Ha. Kau dulu tu tu tak ada duk sorak tak lagi. Tak ada apa. Ha. Sebab ulama. Ha. Ni ulama letak. Ha. Ulama letak kata nama sekian, lepas tu bakor Abdullah. Kalau boleh orang kampung ni, dia fikir kata mudah cara. Kalau bos si Changkuk ni. Kalau dia misalnya dia pergi kat luar, mana-mana pun boleh mau tengok bakor si Changkuk ni, dia mau tahu kata dia mau ni duduk sini, orang ni. Dah, jadi mudah gitu. Ya.